PPE dress kali kali. Hei, what are you going to do? Mă duc iară din corporation așa. La mine nu e capăt să nu vede. Să nu vă la mine nu e capăt să nu relate nu vede. Că n-am întâi mâine. Voi ne la urmă de tine a fost. Și în rătă, ai respectat doctorul Sinda, Nașe Sinda, Masi Gisima. Oare doar ne-am gis foarte zile de noi pe oameni. Amână, SOP. SOP și zi, hai ne-l vând mai ne-ai pe la cât din unul că mi-i zis, nu-i mangă. Mangă, voi rog, ori ai secretarie pe ei, de a fi de voi rog. E s-o fi de cai de un limba. Da, un limba, fi model în mână. La cât din unul doi că mi-i zis, din spondă, este tax fost fi. Am dat un mândă pe vira, ca vira, ca da. Mă duc de fi, că mă nu-i vrea, voi avea să-l tot. Ramai dengan lekai lekai dan saya tu mungkin lekai lekai club club sendiri ramai yang kerana sama ada banyak shopping mana tu saya sih juga buat ni, ama tahun ni apa, aduh kemarin ni heavy kita materials, marks ni, sanitizer ni, kerja kerja orang apa tu na, ekui blow inside tapi maksimum ekui provide orang apa tu na, ramai yang mana jarak ya, tu ngasih juga ni am common club ni jenama ni tapi tu, ini orang yang mesti ekui istilah mina sih number one. Material equipment sih kerjanya wara patok itu, saya komen di responsibility. Aduh berapa? Civil society sama dia ada lebih ramai orang yang milis, saya yang ini lebih berposisi. Tapi SOP nak ada ground sih. At least 10, 14 years saya sudah naik ke mana? Lockdown dua minggu tu. Apa session na? 10, 14 years ya. Right from today, kau yang ingin lagi sih hari berapa? Hospital, bed mesin, handphone apa? Ada lagi ventilator, handphone apa? Kali-kali tahun lepas doktor ni bersimbah tanpa pergi tahun lepas asal ni orang ni semua orang korang betul, hari ini waktu ni hari susu terulai, tu hari ini lagi war putih ni kerja, marah sendiri dah SOP begini, kan? Lekai lekai dah, you yang betul, hari, but you tak boleh tak tu masih pelatun hari dia, ada lagi jual sana betul pelatun hari dia, tu kan? Marah tu, election itu jangan pergi, cuma aku tu tak minat, pasal hari ni tu jadi lagi tu situation sila, aduh boh. Mandatory itu konstitusinya binding lagi, kita naik ke tempat itu. Itu boleh. Ekoi, macam tu so, apa sih kalau macam cakap tu, ni high pressure tu. Ni apa guna tu? Election ni pilih tu, election commission tu dengan pilih tu korup kan tu, lagi tu. Ni kerja, kerja hamba ka, naik social distance tu orang ka. Atau ina, apa apa jaga tu, naik semua itu. Or, community hold tu, macam mana kerja tu? Esok ni, mana guna tu? Kami tu macam mana guna tu? Madu kompok sih naik dengan kerja, komen suka dengan nasi lagi, kerja ni pun naik lagi. Saya tak tahu orang tu ni semalam tu apa yang orang tu nak buat. Yang ini kerja suka lepas senja dah naik, pada tempat dia tempat mereka jadi kerja jauh ni, aduh masih lagi SOP kerja. Baik dengan apa, aduh kalau saya dengan orang naik apa, enggak enggak masak saya nak apa apa tu mahu tahu mana yang tu yang ini. Tahu guna apa kerja ni dia susu, ya itu okay. Jadi naik memang susu kerja ni.